Allahai, baru pertama kali ni lah tengok budak-budak susah lawan pun macam ni eh. Jom kita buat tim tak tak? Pula lah untuk tim yang kecil-kecil tu kan. Eh, ada tim siapa tu? Syarin nak cakap? Cakap ya, selamat ya raya. Halas. Kenapa? Tak ada lah, kalah, malas lah game campan. Tak nak bagi sponsor lagi eh? No sponsor. No sponsor anymore eh. Okay. Mami, saya ambil askar. Hebat tak? Hebat tak? Dah sial eh? Mal. Janganlah lah, botak tu malu. Tapi cakap dalam perjalanan. Biasa buat mistake kan. Tapi tak apa, aku cuba. Okay, peace. Bye. Itu je lu nak bucap, bye. Kau berucap 24 jam. Alah. Hai. Kita akan lawan lepas ni, tapi tunggu FC2B kawan tu. Lepas tu kita lawan. Tunggu eh. Tak,
pasukan KJ Junior dan Bendara Asli untuk melawan Kepulauan Selangor selepas ini. Untuk gelanggang serang Putra Junior dan Futsal Master.